Saya nak tanya. Bulan puasa banyak berjimat ke banyak membazir? Berjimat. Membazir. Dua-dua. Tiga kali. Berjimat. Saya tak beritahulah. Kalau dulu saya rasa time berpuasa ni lah banyak membazir. Saya rasalah. Sebab saya tengok orang banyak membeli belah. Beli kuih tu, beli kuih ni. Tapi tak boleh makan. Membazir tau. Lepas tu kuih untuk yang orang tu buat pula. Sampai pukul 10 malam dah basi. Ha. Banyak terjadi macam tu. Janganlah membazir sayang. Beli sekadar apa yang kita nak makan. Ha? Terima kasih bagi Datuk Seri, terima kasih. Dia anggung. Terima kasih bagi gift, betul. Sebab benda macam ni jangan ada kepembaziran, tak baik. Tak baik sebenarnya. Okey? Jangan ada pembaziran, tak bagus sebenarnya ada pembaziran. Sebab pembaziran ni adalah adalah kawan syaitan. Aduh, yang cakap tu. Yang cakap tu pondan ni yang cakap. Pondan Ozi tau bagi nasihat tu. Bab-bab syaitan tu, kan? Mesti orang kata, dia ni pandai cakap. Kali dia tu mondan. Ah, bolehlah di akak mana boleh akak nasihat, ya? Janganlah pandai akak ni hina sangat. Terima kasih bagi bunga Dahlia Anugrah. Dia Elin Dahlia Anugrah. Anugrah ke tu? Dahlia Anugrah. Sajat, bangkat jat. Ayam beli tinggi. Pakai tudung. Pada tudung kau kata kakak macam siapa dik? Macam Cik Ta dik kan? Dulu Sajat ni kan orang memang selalu kata Sajat macam Cik Ta daripada dululah. Zama Sajat, even zaman Sajat Cik Ta tak buka tudung pun semua kata Sajat macam Cik Ta. Ha. Mula-mula Sajat masuk Miss International Queen tu semua kata Miss International Queen 2013. Peserta daripada Nur Sajat Faris. Bermuka seperti Rosita Cik Wan. Ramailah. I pun tak tahu macam mana muka I macam Cik Ta. Tapi sebaiklah Cik Ta lawa. I pun lawa. Memang tak boleh nafikan lah. Terima kasih bagi ni. Wow. Macam bila pakai film mata tu kan. Very era Fazira. Cintalah dalam pintu. Mengetuk ke hatiku. Kini terbuka. Dengan kehadiranmu. Entah bagaimana. Sejak bila bermula. Tiba-tiba. Hati yang sepi. Berirama kembali. Ah, gitu. Oh, leher. Okey, nama. Leher nampak ya, aurat. Tak boleh ni. Kalau nampak ni, ini hina ya. Leher nampak hina. Okey. Alhamdulillah. Sajak ni lagu raya sikit. Sajak pernah tak cerita dengan cerita sutun? Cerita sutun tu